Assalamualaikum Bello, ni kita duduk di Taluk Semileh. Di Taning, lepas tu kita lalu temok, kita tengok kakak dia duduk buat gapo ni. Ingat ke dia duduk main air patah supaya buat kita duduk main sana ni. Pakai bini kita ayak atas, eh bukan ni, setengah kata supaya duduk cari mugo. Baik tu tengok tu. 2, 4, 5, 6, 7, panung ke pok tu. Kak dia kata. Assalamualaikum kak. Kak, kak duduk cari gapo ni? Cari gemih ni. Bek ni kak? Mana dia? Ni duduk lepas asin yang tu hak ni. Oh ni? Tu? Weh. Pak kat luar kau kat buat makan? Kat buat makan. Mari jalan juga macam Teluk Semileh tu ke? Kat mari mana asal? Mari Bukit Tanjung. Lagu Bukit Tanjung di Naro lah. Sini nak tengok juga. Ha, tengok juga. Oh, jadi atuk orang Naro mah kita juga. Oh, dia tak ada. Amok ke orang Teluk Semileh. Noh pak cari tu. Weh, mek mek mek. Mek pun merah mari nak rubah selalu. Mek mana mek? Mana? Kau ini mek buhai. Eh? Pasir tu bit pasir. Oh. Cari cari nak ayuk pasir gitu. Apa ayuk emas juga le gagah-gagah. Gagah-gagah ha boleh. Tapi bukan duk kali ni duk lah cari. Sok-sok mau lemai dia nak cari sok mau lah. Kosek-kosek. Kosek-kosek. Oh. Pakak tani. Rakit ada? Tak ada. Oh, dia tepuh ya. Ha ni. Dia tepuh ni. Mana? Ha. Oh. Bek ni. Tiga. Aduh. Mek cari jadi tak ni? Jadi. Oh, tu boleh. Oh. Kak saku botol tekok lalu. Masya Allah. Hebatnya kak kita. Tengok kak, kak cerahan unyuk kik botol kak. Banyak robek kak je weh. Nak klik juga kan ni? Alah, goreng-goreng makan. Goreng-goreng. Ni, ni hak adik tengok adik ni. Adik. Oh, ni adik mana cari? Main cari kau main air ni. Mana ni? Tu batu ke? Air gemih dah. Oh, panah yo. Ini mana sini? Sini boleh tak? Boleh mana ni? Mana? Oh, ya ku golek ni tepat dalai tak ada. Dia duduk kat tepi gini. Bermakna kata, setai kata dia mari setai kali dengan umuk ke gini? Duduk, duduk lepas asing. Umuk banyak yang mudah. Oh, umuk banyak yang mudah kata kak yo. Ah, jadi kerja gemih-gemih dah gemih. Kok tekok kok kak? Kan dia tengok gemih kak sikit. Dia tak sulam muka ni. Ni be gemih kak dia ni. Allah. Kak, kita kena buat air ni gini. Dia hidup lagi kak. Dia hidup. Pak agak-agak nak boleh banyak mana baru nak wadu ni. Oh, masa tak boleh gini nak kelihatan lah. Mana kak, mana tengok? Sikit ya, baru boleh. Oh, ni. Nak klik ke apa ni jeruk? Goreng? Goreng kat anda. Kakak kita daripada Naro juga lah. Mak buat je main derak, boleh-boleh. Derak kan dah? Sewa resort juga lah? Ya. Lepas pada tu, mari duduk nyari gemih. Kita lalu, buat kerja lalu. Kali pertama kita tengok. Ya Allah hidup. Saya tengok darat. Homek tu. Homek? Ya mana dia? Oh ni. Be hok mek tu nampak relax-relax je tengok ni sejar bedah ni. Acik, omong acik dah yo. Okey be, beres dah. Jangan lupa kok like, kok share, kok tampik atas dia. Beres. Assalamualaikum.